Okay, hari ini saya mau compare ini dua player ini T3 2GB 32GB ini PS9 2GB 32GB. So apa beza processor dengan ini 4 core ini 8 core. So sini 4 core ini 8 core. So dua-dua Android version 10 2GB 32GB. Banyak customer tanya apa beza 4 core dengan 8 core. So sekarang saya mau bagi tengok dia punya speed difference. 8 core memang laju sikit lah. So sekarang saya clear apps. Dua-dua connect sama penyewaan saya. Sekarang saya try YouTube. So, satu, dua, tiga. So, you akan nampak 8 core laju sikit. Okay, so sekarang 8K video. Satu, dua. So, nampak 8 core laju. Satu, dua, tiga. Okay, so 8 core dia punya loading time. Tak payah loading. Atau loading satu second. 4 core mau loading sekejap lah. So, sekarang dah skip 10 seconds. 1, 2, 3. So, dah nampak ni tak payah loading. Dia mau loading sekejap. So, kalau bos nak cari cepat dengan laju punya player, boleh pergi 8 core player. Kalau basic, boleh angkat 4 core player. So, sekarang saya click next video. So, boleh nampak itu beza 4 core dengan 8 core. Ni load satu kali sudah boleh jalan. Ni mau load 3-4 kali lah. Okay, sekarang saya pergi app yang lain. Okay, pergi Google Chrome lah. 1, 2, 3. Okay, so ni sudah keluar. Ni lagi loading. Okay. 1, 2, 3. Satu, dua, tiga. Okay, so you boleh nampak dia punya beza di speed. Satu, dua, tiga. So ini dulu. Okay.